Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, baru nak keluar. So, apa kita nak borak hari ni eh? Saya tersentuh lah nak bercerita pasal aktiviti sewaktu PKP ni. Dan salah satunya ialah berlumba online eh. Berlumba online. Alamak, saya dah langgar lalu lintas ni. One way ni. Okey, bercerita pasal lumba online ni eh. Kami ni ada satu grup bernama SRE eh. SRE Simulator Racing Enthusiast Malaysia eh. Bermula pada tahun 2015 eh. Daripada peminat-peminat, bermula dengan peminat-peminat project cars mencari satu apa ni cakap, satu platform yang realistik. Taklah nak kata project cars tu tak realistik, tapi nak cari satu platform yang mudah untuk kita race online bertembakan simulation. Nah, dia tak arcade lah macam Gran Turismo. Lepas tu kalau masa tu nak pilih Assetto Corsa kena pula host server. Jadi kita orang pilih iRacing sebab katakan nak ajak race malam ni pukul 9, tukang host beli je server, beli je resources. Ok, lepas tu set password, set title, terus ramai-ramai boleh race. Senang. Dan nak anjurkan kejohanan pun senang. Contohnya sekarang ni saya tengah menyertai perlumbaan online anjuran Hyperbulls. Temanya lauk daun, menggunakan jentera B8 Supercar Holden dan Ford, dan juga multi-class dengan Cadillac GT2 eh, iaitu Cadillac model CTS-V. Jadi perlombaan ni popular lah eh, sebab memang kerap lah SRE ni menganjurkan perlombaan. Ya, sebelum ni kategori GT4. So dah habis musim GT4, sekarang pelumba-pelumba yang sama juga tapi nak cuba pula kereta pacuan roda belakang berkuasa enjin V8. Tu yang dinamakan V8 Challenge. So dia terbahagi kepada dua kelas eh. Kelas Pro dan kelas Amateur. Jadi macam mana penganjur tentukan orang ni pro ke orang ni amatur ialah berdasarkan performance perlumbaan sebelum-sebelum inilah. Jadi katakan baru start masuk je memang automatik akan diletak dalam kategori amatur lah. Macam saya memang amatur lah kan, diletak dalam kategori Cadillac sebab saya tiada lagi kemahiran untuk menguasai kereta V8 Supercar. Memang payah untuk dikuasai. Dan saya berlumba bawa kereta V8 yang telah direndahkan kuasanya, iaitu Cadillac CTS-V. Jadi berlumba secara simulation ni, dia bukan yang boleh terus jump dan terus laju. Dia memerlukan, dia panggil adaptation. Adaptation dan juga seat time, nak memahami karakter software, nak membiasakan kita dengan peralatan sim racing dan juga kedudukan pemandu. Jadi apa yang anda nampak ni sebiji macam saya bawa pakai VR, saya toleh kanan toleh kiri sama je. Jadi menggunakan VR pun memerlukan adaptation juga. Jadi tak boleh, tak adalah macam pak sarung VR hari ni terus laju. Oh tak, saya sendiri memerlukan hampir sebulan tempoh untuk membiasakan diri dengan suasana VR ataupun dinamakan virtual reality.
Jadi dalam perlombaan yang di apa ni menggunakan platform iRacing ni, anda boleh menggunakan single screen, triple screen, VR, projector. Goalnya untuk dapatkan view yang macam anda nampak depan screen. Dan 100% lah ahli kelab SRE ni menggunakan set simulator lah. Ada steering, ada shifter, ada pedal shifter, ada pedal kat bawah tu, ada clutch, ada brake, ada throttle. Dan sitting position pun lebih kurang sama yang macam bawa kita betul. Dan yang bestnya kalau disebut simulation, maksudnya kalau saya punya cara driving asyik understeer saja, dah tentulah saya kena berhenti, tayar depan akan haus ataupun tayar depan akan kepanasan dan akhirnya akan hilang grip dan akhirnya menyebabkan catatan masa saya semakin perlahan lah. Dan kalau berlanggar dengan kereta lain, saya kena denda. Ada poin-poin dia dan juga termasuk kenderaan saya rosak bergantung kepada kekuatan berlanggar. Jadi ahli-ahli kelab saya ni, ada yang berbelanja sehingga RM100,000 menggunakan shifter yang hampir menyerupai performance kereta lumba, dinamakan Coiffe, Coiffe head shifter. Ada yang gunakan pedal shifter sebiji ikut kualiti FIA GT3, dia magnet dia betul, net tak tak tak. Ada yang menggunakan sistem steering yang memberi power dan gegaran yang sama macam bawa kereta lumba tanpa power steering. Dan ada yang membeli sistem gegaran bergegar. Macam contohnya saya langgar pump depan ni, dia bergegar. Jadi dinamakan butt kicker ataupun transducer. Jadi menggunakan iRacing ni memanglah mahal. Memang orang yang baru first time join memang terkejut badak lah mahalnya. Tapi in the long run memang menyenangkan sebab memudahkan untuk menganjurkan perlombaan. Dia punya simulation pun hampir ke dunia sebenar. Nak katakan 100% sama macam dunia sebenar, tak adil lah kan, sebab tak ada. Sebab ni adalah home simulation yang bukannya simulation yang digunakan oleh pasukan F1 semua tu kan. Ini home simulation, running kat PC sendiri je. Jadi nak bermula sukan sim racing ni, pertama mestilah ada minat. Yang penting minat. Minat tu mengatasi kekuatan kewangan. Jadi kalau ada banyak duit pun tapi anda tak minat, susah juga. Jadi contohnya anda minat untuk replicate kereta saya ni, kereta anda ni, supaya sama macam dalam simulation. Letak gear sebelah kiri, steering rapat dengan dada. Anda sanggup spend membeli headset yang berkualiti tinggi untuk dapat bunyi sama macam kereta sebenar. Anda sanggup membeli set pedal yang berkualiti tinggi supaya anda boleh hilang tu macam anda buat dekat dunia sebenar. Kalau tukar gear ni ada resistance. Dan kesemua pelumba terperangkap dalam dunia yang sama, iaitu cockpit cam sahaja. Dia tak boleh guna hood cam, tak boleh guna bumper cam. Terpaksa VR ke, projector ke, triple screen, dia terperangkap dengan cockpit cam sahaja. Tak boleh pakai cam lain. Jadi adil lah kan. Dan masa mula-mula adaptation tu payah lah kan, macam mana dia orang ni laju, aku tak laju. Adaptation tu penting. Kedudukan screen dengan dada, kedudukan steering dengan dada, dengan dada pula, kedudukan screen dengan mata, bukan dengan dada. Jadi benda tu pada saya, kalau kita memilih satu software yang in the long run memang really paying off, baik kita stay kat software tu. Macam saya, dalam PC saya tak ada software lain, cuma iRacing sahaja. Memang agak kejam lah kan. Orang cakap saya ni iRacing maximalist, memang betul pun. Dalam PC saya tak ada software lain kecuali iRacing je. Nak main game lain, saya main kat PlayStation.
Bila simulation dia baru saya buka PC saya. Ah, payahnya. Tempatan beli sibuk pula ke sini. Okey, sampai di sini saja borak-borak saya hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.